الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم آمين يا رب العالمين الحمد لله يرين مسلمين مسلمين من رحمة الله شكر على الله سبحانه وتعالى ta'ala pada malam In tahun pertama, hari pertama kita di tahun 2024 ni Terus syukur kepada Allah SWT di atas uh, panjangnya umur kita dan mudah-mudahan di atas kebaikan dan syukur kita kepada Allah SWT juga. Allah SWT mengizinkan kita lagi untuk teruskan uh, apa yang kita lakukan ini iaitu mentadabur ayat-ayat Allah uh, tadabbur Quran dan uh, tujuan kita mentadabur ni adalah kerana menyahut pertanyaan yang Allah tanyakan pada kita dalam Quran ada satu surah kan eh, yang tentang tadabbur ni tengok dalam surah uh, 47. Surah 47. Kesurat. Mari surah Muhammad dulu. Muka surat 509. Ayat yang ke-24. Ayat yang ke-24. sebelum kita mula surah fusilat tu kita tengok dulu pertujuan kenapa tadabbur eh surah 47 ayat 24 okey okey baca ayat ni a'udzubillahi rajim. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها uh, Bisa dengar ayat ni? Bisa dengar eh? Alhamdulillah. Uh, Surat 509 eh. Jadi, uh, soalan dia kenapa saya tadaburkan? soalan dia kita kena buat soalan ni bagi kita pegang benda ni kenapa saya Tadabur al-Quran ha ni soalan dia ha kerana apa ayat ni surah apa 40 47 ayat 24 apa Allah kata ayat ni cuba baca balik tadi Mula-mula perkataan apa? Cuba pecahkan dulu. Mula-mula perkataan apa? Ah, bagus. Ah, perkataan pertama. Perkataan kedua? Fa. Perkataan ketiga? La. Macam ni boleh tahu eh? Beza. ada perkata tu. Ah, okey. Ah, fa, la. Perkataan keempat? Ya, tadap Baruna. Lima. Al-Quran. Ha, Al-Quran. Ya, terhadap Baruna Al-Quran. Jadi perkataan Tadabur yang kita sebut ni dari mana? Simbol dari mana? Kalimah keberapa ni? Keempat. Okey. Ha. Baik, jadi kat sini dulu kita bincang. Afala ya tadabbarun al-Quran. Ah, ha, ah ni makna dia apa? Apa dia? Aa, ni soalan. Kan? Soalan. Allah tanya kita lah. Ha, jadi kita boleh kata apa? Asal mana dia ni lah. Aa, ni mana dia ni? Apakah? Apa? Apakah? Ha, mana dia? Okay. Kemudian kalau kita terjemah macam ni. Cuba tengok. Apakah? Fa? Fa mana dia apa? Fah ni maka kan? Ha, ataupun lalu Maka Lah yang tak baru ni kita gabung sekali Lah yang tak baru ni maknanya apa? Tidak ni kita letak tengah Kat sini ada apa apa? Ada mereka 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 Lah ni tidak Tidak apa? Mentadabur Ni boleh tengok Peta apa? Tak mahu Ha, tidak mahu. Tidak mahu. Eh? Ataupun tidak ada masa. Apa dia? Tidak ada masa, tidak mahu apa? Mentadabur. Apa ni? Mentadabur. Ada buat apa ni? Al Al-Quran. Okey. Ini dia punya benda yang Allah highlight Al-Quran kat sini. Al-Quran ni proses dia untuk dapatkan mesti proses ni. Sekarang ni Tadabur ni apa benda nak kita nak buat? Apa proses Tadabur ni? Ha, proses Tadabur ni apa? Proses Tadabur. Soalan, apa proses dia? Ada, mesti ada empat. Dia tak ni. Jadi yang kita buat selama ni kelas tu, Perasanlah kita buat empat benda ni. Kalau tak cukup empat benda ni, kita belum tanda dapur lagi. Apa dia pertama? Baca. Baca lah kan? Berarti perhatikan lafaz dia yang kita baca. Satu Eh? Lafaz dia. Dua. Ha? ah makna dia. Fahami fahami makna dia kaji makna dia tu selami makna dia ah ha, huraian dia Dan ketiga dapatkan ibrah dia pengajaran dia dan yang keempat apa dia ah ha, sampaikan ah ha, ini apa dia apakah apakah kesan dan tindakan yang kita kena buat. Perubahan lah. Sampai empat ni, hmm. ada berapa? Satu, dua, tiga, empat. Nah, tak ada pun. Okay, sekarang ni Allah tanya, apakah? Apakah apa? Tiba-tiba, hmm. maka mereka tidak ada masa tak mahu tak ada Quran. Ada macam benda yang sekarang dalam tanya anda apa benda? Apa yang tak cukup kat sini? Apa yang tergantung ah? Eh? Ha, jadi kat sini di antara A ni kan. Ha buat tanda soalan eh. Apa ni? Ah ha, apakah apa? Apakah halangan. Apakah punca. Apakah apa lagi masalah ha semualah. boleh faham jadi apa ke apa halangan kita apa punca kita ni apa masalah kita mereka ni mereka semua ni maka mereka tidak mahu ada Quran sampai tak ada masa apa kita punya masalah jadi sekarang ni soalan ni soalan ni awak tanya kat siapa mereka mereka siapa kita. Jadi Quran ni siapa yang pemilik siapa? Siapa pemilik Quran ni? Allah. Jadi di sini ada pertama Quran ni dari Allah. Ni Quran dari Allah. Allah beri siapa? Pada siapa? Rasulullah. Rasul buat apa Quran ni? Sampaikan pada manusia ni, sampaikan pada mereka, mereka ni, ini. Jadi mereka ni Aa, jadi tugas mereka ni buat apa dengan Quran ni buat macam ni. Ada penghargaan kepada Quran yang Nabi sampaikan. Jadi sekarang ni Allah tanya, apakah yang menghalang mereka ni sampai lalu lalu tidak mereka ada masa nak tadabbur Quran. Lalu mereka tak tak mahu pun terpanggil pun nak tadabbur Quran. Siapa yang tanya? Allah tanya. Di Quran ni istimewa tak? Umpama pun nak ibaratkan kalau kita ni istimewa, hari ni manusia dia yang rasa dia istimewa yang dia duduk cari ni. Apa dia? Dia ada. Ha? <laughs> makanan kan contoh, makanan. Jadi Quran ni juga umpama dalam antara hadis ni, makanan. Hidangan istimewa daripada Allah ni lah untuk rohani manusia ni. Kan? Jadi manusia contohnya, kalau mak kita kan, mak kita sayang kita, dia buat apa? dia siapkan apa? Makanan sedap-sedap. Kan? Dia pun hidang kat kita. Dia beli ikan mahal, paling mahal ke apa ke. Kan? Anak dia bawa balik kan? Jadi, tiba-tiba uh, uh tiba -tiba anda, dia nanti tak nak makan. Belum lagi. Takkan terus kecil hati. Oi. Tak baiklah macam tu. Tak patutlah mak dia terus tiba-tiba dia -tiba nak, tri yang nak trigger pula kan? Apa mak dia akan buat? Tanya dulu. Apa masalah? Sekarang ni, ni Allah ni tengok hamba dia. Allah nak terus hukum kita ke? Allah buat apa? Allah sayang, Allah sayang kita. Allah tanya kita sekarang ni ayat ni. Pernah rasa ayat ni Allah tanya kita? Kalau macam ni nak rasa kita tak pernah jumpa ayat ni pun. Tak buka, tak bilik kan? Jadi sekarang ni kita nak buat simakan, kita nak tengok ayat ni. Sebab tu kita datang sini sebab ayat ni. Itulah maksud, itulah yang saya tekankan hari ni. Jadi sekarang ni umpama kita ibadat. mak kita yang sangat sayang kat kita. Dia beli, dia pergi suruh. Ini ikan yang paling fresh sekali, paling sedap. Dia nak masak paling sedap. Nama yang paling best sekali. Dengan susah payah. Dan dia hidangkan kita kan. Tiba-tiba, tak nak makan. Jadi dia pun pelik lah. Kenapa tak nak makan? Ada masalah ke? Apa yang menyebabkan kamu tak nak makan? Rasa pun tak nak. Bau je. Bau pun tak nak contohnya kan. Jadi macam ni juga kita kan. Kadang-kadang apa? Bukannya bau je. Pandang pun tak nak Quran ni. Baca pun tak nak. Ataupun ambil bau je. Macam mana? Baca je lah. Makan ni, makan. Nak faham kan? Kunyah masuk dalam tapi tak nak. Patut tak? Tak. Tak apalah mak saya bau je. Dah. Tak nak rasa lah. Minta maaf lah. Boleh tak macam tu? Kerasa tak? Rasa. Jadi apa masalah dia tanya? Kenapa masalah? Jadi awak tanya tak apa masalah mereka ni? Jadi masalah kalau orang tu tak ada selera makan maknanya apa masalah? Kemungkinan dia apa? Sakit. Sebab tu tak ada selera makan kan? Jadi manusia pula dia tak ada selera dengan Quran, kemungkinan maknanya apa? Apa yang sakit? Ya, hati dia berpenyakit. Sebab tu dah tanya, awak tanya. Tu tema ayat lepas tu. Awak tanya apa? Apa masalah mereka ni? Mereka ni tak ada tak rasa lazan nak tengok Quran, nak renungi makna-makna ni, nak buat benda ni dengan Quran. Tapi dengan dunia lain mereka boleh buat berjam-jam. Jadi manusia ni sebenarnya masalah apa? macam orang jadilah rupanya dia sakit sebab tu dia tak selera nak makan padahal makanan tu bukan main mahal dan sedap tapi dia tak nak makan sebab ya dia ada masalah ada penyakit begini manusia tiba-tiba Quran yang hebat ni yang sepatutnya selera mereka ni orang beriman ni sepatutnya maknanya dia ada masalah pada pada iman dia hati dia tu so, tulah tanya apa lepas tu cuba baca aa ha, perkataan ke berapa satu, dua, tiga, empat, lima. Perkataan ke enam. Apa dia? Am. Ah. Um. Am ah, um pulak dah. Am um, eh. Atau. Am um ni apa? Atau. Am um ni dia. Jawab soalan ni boleh. Atau sebenarnya apa? Ala. Ulu bin. Lagi. Ak. Ah, Akfa luha. Apa maksud dia? Ha, maknanya apa? Atau sebenarnya memang hati kamu ni ada masalah. Sakit. Kunci hati. Bila hati terkunci maknanya ada punya. Hati dia sedang sakit. Jadi ini sebab Allah tanya. Atau sebenarnya memang ni. Kamu ni ada penyakit. Jadi Allah nak suruh kita buat apa? Rah, rawat dia. Jadi Allah tanya ni sebab apa? Sayang. Allah sayang hamba-hamba. Allah sayang semua ni. Mereka ni. Jadi sebab tu Allah tanya. Apa halangan kamu sekarang ni? Cuba renung ayat ni. Jadi sebab itulah kita ni buat apa ni? Tada? Tada bola. Ambillah masa. Dalam kesibukan kita sedangkan semua yang kita duk cari tu siapa yang bagi? Pemilik Quran ni yang bagi. Kita nak hak tu je. Yang istimewa yang dia kata ni yang ni. Kita tinggalkan. Macam mak dia tu lah. Anak tu tadi. Yang dia boleh hmm. pergi ah ha? sekolah makan sedap tu ada semua barang-barang dia. Siapa yang bagi? Mak dia yang siapkan dia semua. Tiba-tiba masa dia masak ni ni. Untuk suruh dia hargai, dia tak nak. Mak dia suruh buat apa, dia tak mau buat. Samalah juga macam ni. Jadi, tak patut kita buat begini dengan Al-Quran. -Qur. Al Sebab itulah, inilah refresh balik. Kenapa kita terdabur? Kenapa saya terdabur Quran? Sebab Allah tanya saya ayat ni. Untuk apa? Untuk rawat hati saya yang ada masalah ni. Ni tujuan kita terdabur untuk rawat hati kita masing-masing masing-masing saya pun sama juga. Bukan maknanya yang di depan ni hati dia sihat, tak juga. Sakit juga. Ha, jadi inilah yang kita nak betulkan sebenarnya. Ah, ha, kita masing-masing itulah tujuan kita tadabburlah. Ah, ha, jadi inilah proses dia yang kita buat. Jadi Allah tanya, kenapa kita tak sanggup buat proses ni? Baca dia, Usaha tengok makna dia, dapatkan pengajaran dia. Dan apakah kesan dan tindakan yang kita patut lakukan lepas tengok. Walaupun tak banyak-banyak ayat, satu ayat je. Tapi kesan dia besar pun sudah cukup dah untuk kita. Jadi inilah ha, kita mudah-mudahan dapat uh, eh, istiqomah lah buat benda ni. Ha, istiqomah lah lakukan buat ni benda ni. InsyaAllah. Okay, jelas eh. Surah berapa ni? 47 ayat. Ya, kenapa saya mesti tada buku mesti cari masa juga buat benda ni. Sebab Allah sayang kita, Allah tanya kita. Kalau tak buat, Maknanya apa? Kita ada masalah ha? Ya, ha, tu kena usahakan. Baik. Baik, kita buka surah kita. Surah 41, surah Fusilat ayat 10 kan? ayat 10 dah sekarang. Baca ayat 10 eh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya, eh, jumpa semua. Itu surat 477 eh. Quran semua ada terjemahan eh. Ada. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها اقواتها وقد جرى فيها اقواتها في اربعه ايام سواء للسائلين kita tengok ayat tu kita bagikan beberapa hmm. part eh pertama Allah kata waja'ala fia rawasiya eh waja'ala fia rawasiya kemudian samo min min fawkiha Okey piha. Baik. Jadi Allah dalam ayat ni pertama menceritakan tentang siapa dia Rabbul Alamin. Daripada ayat sebelumnya. Yang mana Allah tanya, "Bagaimana kamu ni ingkar kepada Allah?" Ha. A innakum nabil ladzi khalaqal ard. Ayat cerita tentang Allah yang ciptakan bumi dalam masa dua hari dan Aa, kemudian disambung ayat ni nak nyatakan seterusnya proses kejadian aa, di bumi ni. Jadi eh, dalam masa dua hari Allah jadikan bumi ni dia punya asas dia. Ha. Jadi kemudian segala isi di dalamnya gunung ganang makanan makanan semua ini proses ni dalam masa lagi dua hari. Di wajah Allah dan dia janganlah apa? dia telah uh, jadikan. Jadi okay, kalau maknanya dia sebenarnya kita terjemah ni mafhum lah. Ni kalau ja'ala ni kita terjemah telah. Telah menjadikan. Oleh apa? Dia iaitu Allah besar. Al Dan telah menjadikan oleh ia fiha. Pada Nya ni pada siapa? Bumi. Balik pada ayat 9. Ada bumi di situ. Padanya. Iaitu bumi tersebut. Rawasiyah. Rawasiyah ni apa? Ya ke gunung? Gunung Jibal. Jabal. Tur gunung. Ha. Ha, macam mana tu? Ha? Ha? Dataran tinggi. Di sini gunung. gunung. Ya, ha. rawasia gunung. Dia tira. Dia tira. Eh, rawasia ni jamak kepada perkataan. Eh, asal dia ni. Lima ni, asal dia raw. Sun. Ha, raw sun ni maknanya. Uh, kalau dia perkataan rawasia kan ha? rosa dia kalau dalam kamus dia punya pen dia macam ni ra Ro, rosa yer su jadi rausun kan okay. rasun ras ha. ah oh, apa makna dia ni jadi kalau rosa, maknanya apa? Telah berlabuh oleh ia. Yang ni ia berlabuh. Kalau rosa ni, antara maknanya dia, dia jadi satu benda. Apa tu? Kita panggil kalau kapal tu, kapal kan? Kapal. Ha kapal ni dia belabuh dia tak apa ha tu tengok surah 41 tiba doa doa nabi nuh ha cuba tengok doa nabi nuh surah hud surah 11 ayat 41 pasal tak doa itu sebenarnya sama perkataan ni lah ha ha tu deh yang hafal tu bismillah apa ha ada tak Surah Hud, Surah Hud. Qal al-Kabu fiha ha? 26. Majerih Lagi, wa Mursaha. Baca dia, majerih Ayat berapa? 41. Bersurat 11. Ha, jadi perkataan mursaha tu mursaha tu dia berkaitan ra sin alif tu. Raswan tu lah. Mim itu maknanya ketika waktu berlabuh, masa berlabuh. Kan? Dia terima apa dia? Dan ah ha, jadi fi bismillahi majriha dengan nama sebut bismillah bila ketika kapal tu berlayar dan ketika kapal tu belah berlabuh. Maknanya dicampak sawah tu kapal tu pun berlabuh. Jadi ini maksud dia. Kenapa apa kenapa kapal tu bila nak berlabuh kan? Dia nak letak kat situ tak nak gerak. Antaranya apa kalau kat tengah laut tu, kapal tu dah nak stop kat tempat tu. Dia campak apa? Ha, dia bukan campak lah kan. Kalau tengok yang tu dia pakai hammer eh. Kan? Dia ketuk, jatuh benda tu berat kan benda tu. Akhirnya kapal pun tak bergerak kat situ. Lautan ni dia bergelora. Kan? Kurang-kurangnya kapal tu tak pergi mana-mana. Jadi Allah gunakan perkataan rosia ni kepada Jabal, kepada gunung. Nak tunjukkan gunung ni apa fungsi? Nak bagi stabil satu tempat. Ini bukan nama gunung. Rahsia ni perkataan ni lah sebenarnya. Seolah gunung ni macam apa? Pasak, paku yang menyebabkan kita tak bergerak. Pasak. Ada faham? Ha, jadi sebab tu saya ni mana dia apa? Ni bukan mana dia gunung. Ni adalah pasak atau sawah sesuatu yang ha, menyebabkan satu benda tu dia tak bergerak. Itulah fungsi guna. Abang nak beritahu sini makna ni. Fungsi gunung kena untuk sendiri. Ini saintifik punya makna. Boleh? Ha, eh? ha, ni asal. Jadi, pasak yang Allah letak kat bumi ni, kapal tu dia pakai berapa pasak? sawu berapa? Satu eh? Banyak juga kan? Satu kapal tu kalau besar dia pakai banyak kan? Nak tengok? Saya tengok dalam komentari lah. Eh, banyak juga. Ada juga. Ada berapa kan? Dia punya besi tu besar tu. Dia yang yang orang nak turun tu dia bukan pakai ni, dia pakai mesin je kan. Naik dia pakai mesin. Tak boleh orang main campak macam tu je. Dia nak dia dia pakai apa? Dia ada macam uh, hammer dia tu, dia ada tempat untuk bila dia mesin tu tahan benda tu. Besi tu lah. Dia ketuk dengan hammer tu dia terus loncat. Kalau tidak dia dengan dia dia sekali habis kena hayun dengan rantai tu. Dan bagi kapal tu stabil kan? Ah, begitu sekali. Sekarang ni gunung yang lagi besar ni agak berapa? Berapa benda yang kena letak? Kita tahu lagu ni jamak. Ni jamak apa? Jamak taksir. Rawas ya banyak. Banyaknya pasak-pasak tu. Ah, ha, yang ada Jadi kita kena hargai benda ni. Jangan duk tarah yang <laughs> ha ikut suka. Kan. Ha? ni pasak dia kan. Ah, ha, ni faham eh? Ha, ni pasak dia ni berlabuh ataupun berpasak pun boleh juga. Okey. Satu eh. Lagi makna lain dia. Uh, juga maksudnya berhentinya sesuatu tu. Eh, tempat berdiam buat sentuh sesuatu tu dah tetap kat situ, tak bergerak-gerak dah. Ha uh, eh. Sebab itulah dari sini juga kalau kita rujuk surah um, tujuh tengok surah 7 <coughs> ayat 187 ayat 187 hmm <coughs> Hmm. Okay. Baca A'udhu Billahi Minash rajim Yas'alunaka Anissa'ati Ayyana Mursaha Yas'alunaka Anissa'ati قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Jadi mereka bertanya kepada engkau tentang sa'ah. Orang-orang musyrikin tanya Nabi tentang kiamat. Ayyana ha, ha, mursaha. Bila kah mursaha apa? bila nak berlaku maksudnya apa? Jadi sekarang ni hidup kita ni umpama kita sedang buat apa? Sudah sedang belayar ni. Satu maksudnya nanti pelayaran ni akan berhen, berhenti dan saat berhenti tu berhenti tu bukan main-main. Berhenti tu Allah kata apa dalam ayat ni? Pertama Allah kata kul inna ma ilmuha inda rabbi. Sesungguhnya pengetahuan tentang bila nak berhenti dunia ni nanti, hidup hari ni, berlabuhnya nanti kiamat nanti, kan? itu ilmu itu di sisi Allah bila berlakunya la <San> yahil la yajalliha li waqtiha illahu tidaklah dia menjelaskan eh, menzahirkan waktunya masanya ha? tiada siapa yang tahu melainkan Allah tapi Allah kata apa kalau berlaku ni bila berlabuhnya kiamat nanti apa berlaku taqulat fis samawati <-tian> wal hal ni sangat-sangat berat dan dahsyat untuk dihadapi oleh siapa? Langit dan bumi. Ha, jadi ini menggerunkan bila berhenti ni nanti. Jadi la ta'tikum illa baghatan dan berlabuhnya nanti ni dunia ni berhenti nanti apa? Tidak akan datang kepada kamu melainkan secara apa? Ah ha, tiba-tiba. Tapi kesan-kesannya adalah kita boleh nampak lah petanda-petandanya tapi bila tak boleh tak pasti dan benda tu berlaku sangat-sangat dahsyat eh sangat berat ha. jadi yasalu nakaka annaka hafiyun anha mereka bertanya kepada engkau seolah-olah engkau ni benar-benar ha? ha? tahu tentangnya katakanlah pada mereka innamal ilmuha indallah sesungguhnya pengetahuan tentangnya di sisi Allah namun ramai manusia tidak uh, mengetahui. Baik. Itu yang kedua. Perkaraan ni digunakan tentang juga masa waktu. Jadi satu rujuk pada sesuatu yang bergerak kapal tadi kan. Lalu berhenti di tempat yang ditetapkan. Juga tadi rujuk pada apa? Masa yang sedang berjalan kemudian berhenti dah berlabuh dah sampai uh, ke destinasinya. Ha, uh, itulah uh, juga maksud Mawasi ni. Surah berapa tadi? Surah 7 ayat 187. Jadi yang ini kan masuk yang letak dalam ayat ni pula makna dia agak beza sikit. Maksud dia apa? Yang ini dia tak nak bergerak bergerak untuk menetapkan sesuatu. Ini fungsi dia. Jadi untuk keterangan yang ni kita boleh tengok surah 16 ayat 15. Ha, perkataan ni. Ini beza eh ini berhenti di satu tempat. Sedangkan yang ini rujuk pada masa yang telah tamat. Yang ini rujuk pada, tengok ayat tu. Apa tujuan dia. Surah 16 ayat 15. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa alqafil fil ardi rawasiya an bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Dan dia alqa apa? Dia meletakkan pada ha, bumi-bumi pada bumi, -bumi, -bumi tersebut rawasia. Ah ha, pasak-pasak yang kita lebih tepat kita kata itu. Paku-paku ah, -paku, ha. pasak-pasak an untuk apa dia? Ah ha, dabikum supaya dia tidak apa? Bergoncang macam kamu. Bersama dengan kita. Kita ni kan bergerak kan? Kalaulah kita bergerak, bawah kita pun berat naik kita habis lah. Ha, tak. Untuk kita bagi kita boleh selesa famshu fi mana kibha boleh berjalan di mana 100 perosok boleh panjat boleh daki lagi macam-macam lagi. Kalau bayangkan kalau dia bergerak aje. Ha, baru gempa sikit pun dah. Sekarang ni eh, tsunami sikit dekat mana eh, sekarang ni Jepun kan. Ha, dah. Berapa? Berapa skala? 7.2 hmm. kan? besar juga kan. Ha. Itu pun dah berterabur dah, dah tak tahulah. Tak nak kita gambarkan sebab tak pernah berlaku kepada kita. Jadi, itulah rahmatnya Allah kepada hamba-hambanya Allah cipta bumi ni. Allah letakkan pertama apa? Dia menjala, menjalan, menjadikan pada atasnya tu, ah, min faukiha. Daripada atasnya, di atas dia tu ada gunung-gunung. Jadi gunung ni rupanya apa? Pasar yang kita nampak ni. Bukan sekadar hiasan je. Ataupun sekadar kita kadang-kadang orang tak nampak benda ni. Ha, sebab tu dia ikut suka dia je kan. Ha, habis dia buat ni. Jadi tu yang pertama. Yang kedua apa? Ayat tu. Balik pada surah 41. Ha, fihak. Wa baraka fi fiha. Wa qaddara fiha akwataha. Satu lagi. Kemudian Allah kata Surah Fusilat ayat 10 tu Jadi telah menjadikan oleh dia padanya ah ha, pasak-pasak. Terjemah tepat dia apa? Pasak. Pasak bumi. Ha, apa? Min apa? Di atasnya Di atasnya Ini baru tepatlah. Kalau jadikan pasak-pasak di atas bumi tu. Jadi fungsi gunung adalah pasak bumi tu. Okay. Kemudian sambung wa ba Wa Fiha wa qaddara fiha aq wa Okey dan dan seterusnya Allah barakah apa? Aa, barakah ni Allah telah siapkan Allah telah melimpahkan kebaikan adanya keberkatan eh lah, baik adanya pada bumi itu wa dan qaddara telah menetapkan kadar ni মানে ya, ukuran eh ya. padanya akwataha. Ah, keperluan makanan-makanan. Baginya. Wa baraka Jadi baraka maksudnya asal as dia mana apa? Kebaikan. Ah, izdiadu kebaikan yang bertambah-tambah. Sebab itulah Eh? Tanah ni Istimewa lah Kita boleh tanam uh, Dan menumbuhkan kan Benih dan sebagainya Itu maknanya berkat Satu tempat tu Kerana maksud dia Saya kata ni telah melimpahkan kebaikan Sebab makna berkat ni Ziyadah Ziyadatul khair Jadi ada iaitu kebaikan yang bertambah-tambah, yang bertambah-tambah dan uh, nama, oh. dan berkembang, kebaikan yang bertambah-tambah dan terus berkembang. Dan Allah menetapkan ukuran. Jadi setiap yang ada kat bumi ni contohnya tanah di tempat kita ke air dia semua kan hujan nak turun semuanya di atas apa? sesuatu yang Allah dah tetapkan kadar dia ha, kadar dia Kalau dalam surah cuba tengok surah an-nur ya ha. Kan, surah Al-Mukminun Surah 20 belakang ni 23 ayat 18 Surah 23 ayat 18 23 eh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jumpa ya. Ayat 18, ayat 18. Ah, ha, saya tulis sini. Tentang qadar ni ukuran maksud dia. Ha, 23 ayat 8 18. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهب به لقادرون Ha, dan kami telah turunkan dari Langit itu air ni Air hujan, dengan Kodal apa? Kuran dia ha, Jadi tempat ni hujan dia sesuai banyak ni je Kalau lebih Mudarat Tempat ni pula hujan dia banyak ni je Sebenarnya siapa yang buat? Itu ha, kuasa Allah, jadi kita jangan ha, eh? Jangan banyak rungut-rungut sangat ha, Kan, kena syukur sentiasa itu maksud dia. Syukur sentiasa. Hujan ni semua ni semuanya dan di atas ketetapan ukuran Allah tu sendiri. Dan setiap kita juga. Setiap makhluk Allah ni Allah cipta dengan ukuran masing-masing. so tu kadang-kadang kita janganlah kadang-kadang kita ni ukur orang lain tu macam kita juga. Kita tengok dia nak makan macam ni, kita pun nak macam tu juga. Kamu punya ukuran lain, dia lain. Rezeki ni masing-masing. Allah dah tetapkan dah sesuai dah. Sebenarnya. Jadi kita kena sentiasa apa? Syukur dengan apa yang ada. Itulah sepatutnya. Itu Allah sebut dalam surah. Satu lagi. Cuba buka. Surah uh, Al-Qamar. Ayat 49. Surah 54. Oh saya tak habis lagi baca ayat ni. Terjemah ayat tadi kan. Uh, ayat tadi. Ayat 49 tu. Dan Allah turunkan air itu hujan dengan kadar dia tertentu. Lalu fa'askannahu fil ard. Lalu kami tempatkannya di bumi ini. Ada yang terkumpul, ada yang serap. Itu semua atas kadar ketentuan Allah. Dan wa inna dan semua yang kami untuk melenyapkannya maha berkuasa. Baik, terus surah 54 tadi. Ayat yang ke-49. Ayat yang ke-49. ayat 49. Dia Allah kata apa ni? Ayat dia pendek je. Auzubillah minasyaitanirrojim. Sorry, sorry. Ini tak kabut semua. Sekejap. Ya. Jumpa dah surah muka surat 530 ah ayat last sekali ya. Okey. Inna inna kullasyai'in khalaqnahu biqadar. Ah, ha, sesungguhnya kami segala sesuatu kami telah cipta dengan kadar ukuran masing-masing. Sesuai Allah ni maha bijaksana dalam mencipta makhluk dia. Sesuai tempat ni memang macam ni. Sebab tu kita tengok masyarakat dengan inilah adanya pelbagai budaya, pelbagai warna kulit, pelbagai apa dia? minat kan orang semua sebab memang itu ciptaan Allah ni dengan ukuran masing-masing sesuai cocok dengan dia. dan ha. sama juga termasuk rezeki. Rezeki. Cuba tengok surah Az-Zukhruf ayat sebelas. Surah Ashura ayat 67. Ashura. Eh? Ashura. Ha, ah, 42. 42. Ayat 27. Jadi saya bagi surah apa tadi? Ha. Ah. Jadi 54 ayat apa? -apa? 19 kan? Eh, tak boleh 9. Ah, ha, tadi surah 49 ke? 54 49 kan. Ini ha, surah 42 ayat 27 eh. A. Ha. Auzubillahi minasyaitonir ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض ولكن ينزل بقدر ما يشاء innahu biibadihi khabirun basir ah ha, ni rezeki pula ni yang paling penting ni kata apa kalau lah allah ni apa basata melapang habis-habisan lapangkan apa rezeki kepada hamba-hambanya maknanya apa bagi je habis-habisan pasti aku akan berlaku apa la barau filar pasti mereka akan melampau habis dah kan kita pun kan anak kita tu kita kena kawal kan beli kalau kita biar ya pun habis kita ingat beli untuk sebulan contohnya tak tak kawal sehari habis kan itu kita kata anak ni tak reti urus punya Allah kata pun, apa hamba-hamba aku memang tak reti Allah pun kawal kita kadang, -kadang ada yang kita hajat tak dapat dapat sebenarnya apa kalau Allah lapangkan kamu akan jadi apa lagi banyak buat dosa Allah tak nak kita buat macam tu betul kadang-kadang kita usaha tak dapat sebab apa Allah lebih tahu apa yang kita perlukan Allah lebih tahu ukuran kita ni macam mana ha nah, kita kena kadang-kadang fikir dalam dalam ni. syukur betul lagi kalau Allah lapangkan rezeki untuk hamba-hambanya pasti mereka akan melampaui batas tapi Allah kata apa walakin yunazzilu biqadari ma yasha tetapi dia turunkan dengan kadar yang dia nak kita dapat kadar yang ni je syukurlah ha ni innahu bi ibadihi semuanya dia Allah maha mendalam pengetahuan dia lagi maha melihat terhadap hamba-hambanya baik jadi begitulah di muka bumi ni Allah menetapkan kadar ukur padanya pada tempat masing-masing ni Allah berkati. Limpahkan kebaikan. Ya. Tapi. Ada kadar masing-masing. Bukannya dapat. Sekali. Habis. Tidak. Ha, sebab tu kita perlu apa dia. Nak menanam pun kan. Padi berapa, berapa lama. Makan masa. Sekarang ni paling laju berapa? Setahun. Ha? 100 hari kan. Ya? Setahun berapa, berapa kali? Dua lah kan. Ha, jadi itu yang kita mampu. Itulah yang Allah izinkan lah. Ha, dengan ukuran yang sesuai, jadi akwatuha, aqua akwatuha ni maksud dia nutrisi makanan yang berkhasiat akwatuha tu itulah antara makna dia tadi ada istilah panjang dia akwatuha ni maksud dia uh, okay, saya lah ni makna dia ditulis saya. Wa Tuhan ini istilah dia ni. Ma yakumu bihi badanu insan minat tu'am minat tu'am ha, ni eh iaitu apa yang boleh yakum ni membangunkan tubuh manusia daripada makanan makanan yang boleh membina badan manusia ni zat Ha, ini maksud akwat ni. Akwat ni apa? Apa yang ia mendirikan dengannya badan ni apa? Badan tubuh manusia daripada maka makanan. Maksudnya makanan-makanan yang sifat dia macam tu. Yang boleh jadikan kita boleh hidup ni lah. Ada kekuatan dan sebagainya. Inilah. Jadi proses ni, proses kejadian asas bumi tu, foundation bumi, berapa hari? Ayat 9, dua hari. Proses pula jadikan semua keperluan di antara dua-dua di antara bumi ni, ke atas bumi ni. Dengan pasak dia dan juga semua ni, berapa hari ni? Dua hari. Dia campur dua hari jadi berapa? Empat hari. Maknanya, ada balance lagi. Allah jadikan berapa hari? Enam kan? Enam. Ada balance lagi dua hari, apakah proses dia? Ha, ayat lepas ni. Ayat sebelas. Hingga ayat dua belas. Dah habis ke ayat ni? wa baraka fiha wa qadara fiha aqwataha kemudian ah uh, fi uh, arbaati ayyamin sawa al jadi fi arbaati ayam tu selama empat hari tu maksudnya campur daripada atas tadi dua hari campur dengan proses dua hari jadi empat proses asas bumi dan proses menjadikan bukit pasak dan juga segala keperluan makanan di atasnya semua selama lagi dua hari. Dua masa atau dua hari lah. Ha, itu. Dan semua ini sawa'an lisa'ilin. Sawa'an ni maknanya seimbang. Sesuai. Sawa' sesuai. Bagi siapa? Sa'ilin maknanya apa? Sa'ilin ni satu maksudnya orang yang bertanya. Ataupun maknanya dia orang yang memerlukan. Sesuai bagi orang yang berhajat. Padanya. Jadi, segalanya. Sebab itulah kita janganlah orang Melayu kita kan dengan apa yang kita memang sesuai kita hajat itu tiba nak ubah sikit pula jadi lain tak ha. kulit kita dah elok-elok dah tak payah nak bagi melepak putih ke tak payahlah jadi penyakit pula kan eh, kadang-kadang hari banyak kadang, -kadang tu kan benda-benda macam ni Jadi tak perlu nak jadi orang lain sebab apa semua yang Allah letakkan ukuran dia di tempat masing-masing dah elok dah Allah oh, dah siap dengan sempur semuanya dah kita janganlah ubah kejadian Allah ni yang telah pun sempurna ni. Ha, itulah pengajaran dia. Insya-Allah nanti kita sambung lagi tentang ni untuk yang akan datang ayat 11 hingga 12 tu. Kullu kauli haza wa astaghfirullah nazim li walakum. lakum. Allah haza jama'ana jama'an marhuma wa tafarraquna min ba'dihi tafarruqan maksuma. Allahumma inna na'udzubika minal arba' amin illallahi yanfa' wa min kon billahi amin nafsin la tashba' amin nu'il la yusba' ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته